Salam sejahtera, selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Ini saya mau membuat penjelasan paling penting berkenaan dengan isu yang sekarang ini ramai sangat parti yang lain yang cuba tunggang terbalik. Isu MA63 yang dikatakan APCO telah menarik balik saman tersebut. Tapi kamu tahukah sebenarnya hakikatnya waktu pertama kali, ini pertama kali dalam sejarah, pertama kali dibuat oleh wakil rakyat dari Sabah untuk menyaman kerajaan berkenaan dengan MA63. Belum pernah terjadi. APCO, DAP, dan juga PKR satu-satunya yang cukup berani. Jadi yang tembirang betul bilang cakap ini itu, kamu pernah buat kah? Kenapa tidak berani buat? Oh, cakap saja berani buat. Hakikatnya ini merupakan tindakan undang-undang yang pertama kali dibuat oleh wakil-wakil rakyat dari Sabah terhadap tuntutan pengiktirafan dan pengembalian hak negeri Sabah seperti yang termaktub dalam MA63. Paling syok hakikatnya juga setiap wakil rakyat yang telah menamakan diri mereka sebagai plaintiff dalam saman pemula ini adalah rakyat Sabah. Dan tidak kira dari mana asalnya atau latar belakang parti politik mereka. Ini paling syok ini. Saya mau kongsi yang paling syok. Ini memang lucu amat ini. Yang lucu amat. Oke. Yang paling sebelum itu, saya ingin perkenalkan satu produk. Nama dia Transovector. Produk ini produk saintis. Produk ini adalah produk yang telah dibuktikan secara klinikal, telah menjalani banyak penyelidikan, telah diterima oleh hospital di serata dunia, telah masuk di dalam buku-buku rujukan para doktor di seluruh dunia, boleh meningkatkan imun badan sehingga 437 kali ganda kekuatan imun badan. Bagi anda yang sedang berikhtiar ada penyakit macam-macam, kencing manis, darah tinggi, kolesterol, gout, saraf, sakit pinggang, sakit belakang, sakit mata, sakit lelaki, sakit perempuan, sakit batin, sakit sendi, apa sekalipun sakit, tuan-tuan dan perempuan, ini boleh berikhtiar untuk meningkatkan imun badan, untuk melawan penyakit dengan imun badan ikhtiar kita untuk sembuh. Okey, yang lucu, kamu tahukah, waktu ini saman difailkan, perlu ditekankan bahawa wakil-wakil rakyat daripada APCO, DAP dan PKR pada waktu itu adalah pihak pembangkang, bukan kerajaan. Jadi kerajaan waktu itu dia buat apa? Ini saya kongsi. Pada waktu tersebut PKR, DAP dan APCO adalah dari pihak pembangkang. Pihak pembangkang dalam kerajaan persekutuan maupun dalam kerajaan negeri Sabah. Dan kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri Sabah pada waktu tersebut, siapa kerajaan waktu itu? Coba kamu kasih komen sikit siapa? Kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri Sabah pada waktu tersebut membantah dan mahu agar saman pemula ini dibuang oleh mahkamah. Diorang membantah, geng. Diorang bantah ini saman. Diorang bantah ini saman. Mau dibuang dan mau minta supaya mahkamah dibuang oleh mahkamah saman ini. Nama dia struck out by the court. Walaupun niat wakil rakyat ini adalah untuk mendapat balik hak-hak ini kepada rakyat Sabah seperti yang diniatkan dalam MA63. Setelah ditarik balik, diorang tiba-tiba jadi hero. Kenapa tarik balik? Tapi sebelum itu, waktu difailkan ini saman, siapa yang bantah? Kerajaan pada ketika itu. Kerajaan pada ketika itu membantah. Kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri Sabah pada waktu itu sendiri yang membantah. Coba kamu komen sikit, siapa ketua menteri waktu itu? Kerajaan apa pada waktu itu? Pada waktu bila? Mari, pada tahun 2022. 3 Jun 2022. Pada 3 Jun tahun 2022.
Siapa kerajaan waktu itu? Siapa ketua menteri waktu itu? Ewah, ewah. Kau mungkin sudah lupa agaknya. Sudah lupa mungkin. Sudah lupa mungkin bahwa kerajaan kamu waktu itu membantah. Tapi bila ditarik balik, seolah-olah kamu jadi hero betul. Lepas itu bukan main lagi menyalahkan Apko, kononnya Apko jadi tunggangan, kononnya Apko jadi alat permainan. Hei. Waktu itu bukan main lagi. Kenapa kamu tidak kasih samaan? Itu kerajaan persekutuan supaya dapat balik hak Sabah. Kenapa tidak berani waktu itu? Kenapa sekarang tiba-tiba jadi hero? Sudah-sudahlah. Sudah-sudahlah tuan-tuan dan puan-puan. Pikir-pikirkan mana yang betul, mana yang tidak. Pikir-pikirkanlah mana yang betul, mana yang tidak. Yang memperjuangkan atau yang tiba-tiba sahaja trip-trip jadi hero. Kalau saya mau ikut yang betul-betul lah kan. Bukan yang tiba-tiba saja perasaan jadi hero. Bikin malu itu. Oke. Kita doakan semoga pilihan raya negeri Sabah yang tidak lama lagi ini akan menjadi satu medan untuk mengubah negara Sabah. Mengubah negeri Sabah menjadi negeri yang lebih makmur. Oke? Tinggalkan komen kamu. Siapa waktu itu? Ini saja saya minta komen. Siapa waktu itu kerajaan? Kerajaan pada tahun 2022. 3 Jun 2022 siapa? Ketua menteri dia siapa? Menteri dia siapa? Coba kamu komen. Siapa ini? Kita jumpa lagi. Bye-bye. Selamat petang tuan-tuan dan puan-puan. Saya mau kasih respon untuk satu komen yang saya letak di atas ini. Dia kata dia rasa apa itu Star yang menang. Minta maaf tuan-tuan dan puan-puan. Bukan saya bilang Star tidak menang, tapi mungkin susah mau menang. Kenapa? Rupa-rupanya baru sebentar tadi saya dapat maklumat awal bahwa ada 5 orang pula. 5 orang-orang yang cukup berpengaruh, cukup besar, cukup kuat di dalam Star keluar parti. Apa cerita? Itu nomor 1. Nomor 2, risikan mendapati memang ada 4 orang adun. Ini risikan. 4 orang adun daripada Star menyatakan sokongan kepada Haji GRS. Jadi nampaknya menurut berita yang saya tahu, dia kata sebenarnya hanya Presiden Star saja yang tidak sokong GRS lagi. Apa cerita? Apa pandangan Anda? Sila tinggalkan komen. Orang tanya saya, pakai mic apa? Saya pakai mic daripada Boya, wireless, sangat bagus, murah, tapi berkualiti. Jam saya pula, saya pakai daripada GTR 3 MS Speed. Ini sangat bagus untuk yang menjaga kesehatan. Dia ada macam-macam lah function di dalam, termasuk mengira kita punya denyutan jantung, tekanan darah dan sebagainya. Sangat bagus ini GTR MS Speed. Oke. Dan satu lagi yang saya selalu pakai, yang penting untuk saya semasa saya live pastinya handphone lah. Handphone ini yang saya pakai sekarang iPhone ya. iPhone Anda boleh cari dan boleh beli juga. Oke. Kita jumpa lagi, tinggalkan komen. Bye.